TV KPM. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Anda sedang menonton slot sukses SPM 2022 Pecutan bersama saya Syafiqah Farahin, dan hari ini mata pelajaran kita ialah asuhan dan pendidikan awal kanak-kanak. Jadi bagi mereka yang mengambil mata pelajaran ini, perlulah beri fokus untuk anda lulus dan skor secara cemerlang dalam mata pelajaran ini dalam SPM nanti. Jadi tanpa melengahkan masa, jom kita saksikan siapa guru kita pada hari ini. Itulah dia guru kita pada hari ini, iaitu Cikgu Ida Mahat yang merupakan Ketua Panitia Asuhan dan Pendidikan Awal Kanak-Kanak. Assalamualaikum, Cikgu. Salam Syafiqah. Cikgu sihat? Alhamdulillah. Wah, berbunga-bunga cikgu hari ini. Okey, sebelum kita mulakan juga, saya ingin memperkenalkan jurubahasa isyarat pada hari ini juga, iaitu Cikgu Nur Atikah Adni dari SK Kuala Kubu Baru, Selangor. Terima kasih Cikgu Atikah kerana berada bersama kami pada hari ini. Baiklah Cikgu Ida, hari ini kita akan beri fokus kepada kertas satu bagi mata pelajaran asuhan dan pendidikan awal kanak-kanak. Apa antara yang kita perlu ada ataupun perkara penting yang kita beri fokus dalam kertas satu ni, Cikgu? Okey, nanti saya akan terangkan tentang format pentaksiran bagi mata pelajaran asuhan dan pendidikan awal kanak-kanak ni. Okey, sekejap lagi nanti Syafiqah akan lebih terang dan jelas akan pentaksiran bagi mata pelajaran apa ini. Baiklah, itulah dia. Okey, jadi murid-murid sila bersedia, kita akan pecut mata pelajaran ini. Silakan Cikgu Ida. Terima kasih Syafiqah. Baik. Hai semua, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Baik, saya Cikgu Ida binti Mahat, guru mata pelajaran asuhan dan pendidikan awal kanak-kanak kamu pada hari ini. Baik, murid-murid, umum kamu mengetahui bahawa bagi mata pelajaran asuhan dan pendidikan awal kanak-kanak, kita akan menggunakan dua instrumen untuk pentaksiran. Okey, yang mana kertas satu yang membawa kepada 40% markah, kamu akan ditaksir melalui kertas bertulis SPM kamu. Dan yang kedua, kertas dua yang membawa kepada 60% markah, kamu akan ditaksir melalui kerja khusus kamu ataupun melalui pentaksiran amali kamu yang telah pun kamu selesaikan, jalankan sewaktu kamu berada di tingkatan 4 dan juga di tingkatan 5. Justru pada hari ini, cikgu akan berfokus kepada bentuk soalan kertas bertulis SPM kamu. Baik, dan seperti kamu ketahui, untuk kertas bertulis SPM kamu, okey, soalan dia terbahagi kepada dua bahagian, iaitu soalan di bahagian A dan juga soalan di bahagian B. Okey, dan soalan-soalan di bahagian A ini terdiri daripada 15 soalan, dan kesemua soalan ini kamu wajib menjawabnya. Okey, murid-murid, tanpa buang masa, jom kita mulakan dengan soalan yang pertama. Baik, soalan yang pertama ini ialah soalan fakta betul ataupun salah. Okey, jadual menunjukkan bahan bantu mengajar yang digunakan untuk aktiviti nyanyian bersama dengan kanak-kanak, dan berdasarkan jadual, tandakan right pada alat perkusi yang betul dan tandakan salah yang tidak berkaitan pada ruang jawapan. Baik, murid-murid, soalan ini bermaksud kita perlu merujuk kepada modul perkembangan estetika dan juga daya kreatif kanak-kanak, di mana di bawah modul ini terdapat 4 aktiviti yang boleh merangsang perkembangan estetika dan juga daya kreatif kanak-kanak. Dan 4 aktiviti tersebut ialah aktiviti melukis, aktiviti kraft tangan, aktiviti pergerakan kreatif dan juga permainan perkusi. Dan antara alat perkusi yang betul di sini ialah tamborin, marakas
dan juga simbal. Okey, kenapa gitar dan juga piano tidak tergolong dalam alat perkusi? Okey, kita lihat kepada konsep dan definisi permainan perkusi itu sendiri. Di mana alat perkusi itu merupakan alat yang boleh dipukul, ditabuh, digoyang ataupun digosok. Dan konsep permainan perkusi ini sangat mudah sehinggakan semua kanak-kanak akan mengambil bahagian tanpa ada seorang pun yang tertinggal. Kerana bagi mereka, permainan perkusi ini akan memberikan kepuasan, keseronokan dan juga kegembiraan kepada mereka. Okey, kalau nak main gitar, nak main piano, kena ada kelasnya yang tersendiri, kena ada cikgunya yang sendiri, kena belajar, kena memahami dan juga menulis nota muzik. Jadi ada kesukarannya di situ berbanding dengan bermain dengan alat perkusi. Okey? Baik, kita teruskan lagi dengan soalan yang kedua. Masih lagi soalan fakta betul atau salah. Jadual menunjukkan penyertaan tentang aktiviti, perkembangan diria dan pemahaman dunia persekitaran. Okey, berdasarkan jadual, tandakan right pada penyertaan aktiviti alam semesta yang betul dan tandakan salah yang tidak berkaitan pada ruang jawapan. Baik, murid-murid, apabila bercerita ataupun bercakap tentang perkembangan deria dan pemahaman dunia persekitaran, kamu wajib tahu bahawa di bawahnya terdapat empat alam. Iaitu yang pertama ialah alam fizikal, yang mana di bawahnya terdapat aktiviti-aktiviti sains yang lebih mudah kepada kanak-kanak. Yang kedua ialah aktiviti ataupun alam hidupan, di mana di bawah alam hidupan terdiri daripada aktiviti sosio-emosi seperti aktiviti jungle trekking, lawatan, bercucuk tanam, okey, berkebun. Ketiga merupakan alam bahan, yang mana di bawahnya juga aktiviti sains tetapi lebih mencabar minda kanak-kanak itu. Dan yang terakhir, ikut soalan kita pada hari ini ialah alam semesta. Okey, di mana di bawah alam semesta terdiri daripada aktiviti-aktiviti seperti aktiviti mengenal cakrawala, aktiviti seperti menghijaukan bumi, aktiviti kelestarian alam sekitar. Okey, daripada penerangan cikgu itu tadi, yang mana satu agaknya jawapan ataupun yang betul tentang aktiviti alam semesta? Okey, kalau kita lihat kat situ menghasilkan kraf tangan daripada bahan-bahan terpakai. Okey, perkataan bahan-bahan terpakai itu sudah menunjukkan bahawa ini ialah aktiviti untuk kelestarian alam sekitar. Baik, yang kedua, membuat model bintang, bumi, matahari dan juga bulan. Ini ialah aktiviti apa? Untuk mengenal alam cakrawala kan, juga aktiviti alam semesta. Dan yang terakhir ialah gotong royong membersihkan ruang taska. Perkataan gotong royong itu juga sudah menunjukkan bahawa ini ialah aktiviti alam semesta. Okey, kenapa mengenal bahan yang tenggelam dan timbul ini salah? Sebab ini bukan aktiviti alam semesta, tapi ini ialah aktiviti bagi alam fizikal. Dan begitu juga dengan menjalankan eksperimen bahan larut dan tidak larut. Kenapa salah? Sebab ini bukan aktiviti alam semesta, tetapi ini ialah aktiviti untuk alam bahan. Okey, perlu bijak memilih. Okey, perlu faham dan kamu akan boleh memilih jawapan yang paling tepat. Okey, baiklah Cikgu Ida, saya ada satu persoalan berkenaan dengan soalan dua. Cikgu ada sebutkan yang terakhir, gotong royong membersihkan ruang taska. Saya terfikir kalau saya sendiri ingin membuka taska, apakah antara nasihat yang Cikgu nak beri kepada saya agar semua prosesnya berjalan dengan lancar, Cikgu? Okey, bagus Syafika. Ada impian untuk membuka empayar perniagaan taska tersendiri. Ya, Cikgu. Okey, sedikit panduan daripada saya, kalaulah Syafika nak buka taska kan, yang pertama sekali, pastikan kita telah memilih lokasi yang sangat strategik dan juga kita perlu mempunyai modal yang mencukupi. Okey, seterusnya, sebagai seorang pengusaha taska, kita ni mestilah mempunyai minat yang sangat mendalam terhadap kanak-kanak. Okey, dan kita ni pula juga perlu sentiasa mencari ilmu-ilmu baharu, ilmu-ilmu tambahan tentang dunia perkembangan awal kanak-kanak. Okey, dan kita perlu ada tahap kesabaran yang tinggi kerana kita berhadapan dengan makhluk Tuhan yang sangat unik, yang sangat istimewa, yang mana ada pelbagai ragam dan
juga Karina. Dan yang paling-paling penting, pastikan taskah Syafiqah tu berdaftar dengan pihak berwajib. Contohnya yang paling penting dengan Jabatan Kebajikan Masyarakat. Faham Cikgu, terima kasih atas panduan tersebut. Baiklah, sedikit sebanyak mengenai format pentaksiran MPV pendidikan awal kanak-kanak dan asuhan dan juga dua soalan contoh bagi bahagian A bagi mata pelajaran ini. Jadi kita akan berhenti berehat seketika dan kembali selepas ini di Sukses SPM 2022 Pecutan. Didik TV KPM. Didik TV KPM. Baiklah rakan-rakan semua, jom kembali ke kelas hari ini bagi slot asuhan dan pendidikan awal kanak-kanak bagi slot Sukses SPM 2022 dan hari ini kita fokus kepada pecutan dan seperti tadi adalah mata pelajaran yang kita beri fokus dan hari ini segmen ini kita beri fokus kepada kertas satu bahagian A kan Cikgu Ida? Ya betul. Apa antara yang penting untuk bahagian A dan apa bezanya dengan bahagian B Cikgu? Okey, bahagian A ni soalan dia objektif pelbagai bentuk. Okay, tapi kalau bahagian B, dia lebih kepada kemahiran berfikir aras tinggi. Soalan dia susah sikitlah kan? Okey, Syafiqah, boleh saya teruskan? Silakan, Cikgu. Okey, baik murid-murid, kita perkasakan lagi hari kita ni yang tenang ini dengan masih lagi menjawab soalan-soalan di bahagian A. Baik, untuk soalan yang ketiga, A dan B menunjukkan kesediaan kemahiran menulis kanak-kanak. Baik, apabila bercakap tentang kemahiran menulis, bermaksud kita akan merujuk kepada perkembangan bahasa, komunikasi dan juga literasi awal kanak-kanak. Di mana di bawah perkembangan ini terdapat tiga aktiviti, iaitu aktiviti bercerita, aktiviti menulis dan juga aktiviti membaca. Okey, di bawah aktiviti menulis pula terdapat dua kemahiran yang perlu kamu ketahui, iaitu ada kat situ tu kesediaan kemahiran pratulis, yang B kesediaan kemahiran awal tulisan. Persoalannya di sini, apakah perbezaan di antara pratulis dan juga awal tulisan? Baik, pratulis ni bermaksud kanak-kanak tu mengizinkan diri dia, membenarkan diri dia untuk mula mengenal dan juga mempelajari huruf, abjad, objek, simbol dan sebagainya. Dan di waktu ini, kanak-kanak ini mula belajar fokus. Okey, mereka mula fokus, mereka mula menguatkan koordinasi mata dan juga tangan untuk memegang pensel dengan betul. Okey, manakala kemahiran awal tulisan pula, time ni kanak-kanak ni dah terer, orang kata, dah hebat, mereka dah matang dan mereka ni sudah bersedia untuk belajar pembentukan tulisan yang lebih difahami dan yang lebih bermakna. Okey, berdasarkan penerangan cikgu itu tadi, mari kita padankan kesediaan kemahiran itu dengan penyertaan berikut dengan menulis A atau B pada ruang jawapan. Okey, kat situ ada kemahiran meniru grafik. Oh, dah pandai tiru grafik, dah pandai tiru huruf, dah pandai tiru simbol. Jadi ini mestilah kesediaan kemahiran awal tulisan. Baik, seterusnya kesediaan otot yang sesuai untuk aktiviti contengan. Baru nak belajar conteng-conteng kan, baru nak belajar seronok-seronok. Jadi ini ialah kesediaan kemahiran pratulis. Okey, seterusnya koordinasi mata dan tangan. Cikgu dah terangkan tadi, kalau koordinasi mata dan tangan, di mana kanak-kanak ini mula belajar memegang pensel dengan betul, maka ini ialah kesediaan kemahiran pratulis. Okey, dan ada perkataan berpengalaman kat bawah itu. Okey, perkataan berpengalaman itu sendiri sudah menunjukkan bahawa ini ialah kesediaan kemahiran awal tulisan. Okey, alright. Kita pergi kepada soalan yang keempat. Jadual 3 menunjukkan penyakit berjangkit dalam kalangan kanak-kanak. Okey, kat situ ada A, selesema, ada B, cerit berit, ada C, hepatitis C dan D, conjunctivitis. Okey, berdasarkan jadual, padankan penyakit berjangkit tersebut dengan cara penyebaran yang betul dengan menulis A, B, C dan D pada ruang jawapan.
Baik, murid-murid, untuk soalan ini kamu perlu merujuk kepada amalan kebersihan dan juga penjagaan kesihatan, di mana di bawah modul ini terdapat empat cara untuk empat cara penyebaran penyakit berjangkit. Contohnya kat situ dia dah tulis dah. Yang pertama melalui sentuhan, yang kedua melalui pernafasan, yang ketiga bawaan makanan atau air, dan yang keempat ialah persekitaran. Okey, apakah penyakit berjangkit yang boleh berlaku melalui sentuhan? Okey, kalau kat sini jawapan dia ialah D, conjunctivitis. Okey, selain daripada penyakit ini, penyakit-penyakit berjangkit lain yang boleh disebarkan melalui cara sentuhan ialah seperti chickenpox, kudis buta, kutu kepala, demam campak atau measles, ataupun penyakit yang paling ditakuti oleh taska iaitu penyakit tangan, kaki dan juga mulut, HFMD. Okey, kita lihat pula, okey, pernafasan, okey, penyakit berjangkit kat sini ialah A, selesema. Okey, selain daripada selesema, penyakit berjangkit lain yang boleh disebarkan melalui pernafasan ialah penyakit seperti batuk kokol, influenza dan juga pneumonia. Okey, manakala bawaan makanan dan air ialah cerit berit, dan selain daripada cerit berit, salmonella dan juga cacing boleh disebarkan melalui bawaan makanan atau air, dan yang terakhir ialah persekitaran, di mana hepatitis C ataupun selain daripada hepatitis C, HIV ataupun AIDS boleh disebarkan melalui cara persekitaran. Okey. Baik, kita teruskan lagi dengan soalan yang kelima. Okey, jadual menunjukkan penyertaan tentang rancangan perniagaan. Okey, ada kat situ A, menjadikan perancangan sebagai penanda aras. B, menilai semula kemajuan dan objektif perniagaan untuk masa hadapan. C, mencari sumber keuangan atau pelabur luar. D, mendokumentasi idea-idea perniagaan di samping mengenal pasti masalah yang berpotensi serta mencari jalan penyelesaian. Okey, dan berdasarkan jadual itu, padankan penyertaan tersebut dengan komponen utama rancangan perniagaan dengan menulis A, B, C dan D pada ruang jawapan. Baik, murid-murid, untuk soalan ini anak murid saya selalu tanya, cikgu susahlah nak ingat cikgu, dia punya ayat dia lebih kurang saja. Okey, kalau macam ni, cikgu selalu bagi tahu, tolong cipta kamu punya kata kunci kamu sendiri. Okey, contohnya kat sini objektif perniagaan. Okey, cikgu akan suruh anak murid cikgu ni, ini jadikan ini sebagai kata kunci. Kamu nampak aja mendokumentasikan idea-idea, jadi kamu tahu itu ialah objektif perniagaan. Okey, bagaimana dengan strategi perniagaan? Okey, jawapan dia E. Okey, kalau yang ni senang je, penanda aras. Nampak aje penanda aras, tahu dah itu strategi perniagaan. Okey, untuk strategi pelaksanaan. Okey, kita dah laksanakan semua. Mestilah kita kena menilai. Okey, jadikan itu sebagai kata kunci kamu. Okey, yang terakhir, anggaran belanjawan. Bila bercerita pasal belanjawan, mesti dah pasal duit kan? Okey, jadi kita jadikan sumber kewangan ini sebagai kita punya kata kunci. Okey, harap kamu dapat sesuatu. Okey, seterusnya kita pergi kepada soalan yang keenam. Okey, jadual menunjukkan jenis rekod di taska. Okey, taska yang hebat, yang cemerlang, yang efisien, dia mesti ada sekurang-kurangnya tiga rekod ini, iaitu rekod kaki tangan, rekod pengurusan dan rekod kanak-kanak. Jadi apa tujuan diciptakan rekod-rekod ni? Adakah untuk saja-saja, seronok-seronok, suka-suka, buang masa? Tidak. Okey, rekod ini dicipta ada fungsi dan kepentingannya yang tersendiri. Okey, jadi mari kita pilih dan padankan jenis rekod di atas dengan fungsi dan kepentingan rekod pada ruang jawapan yang disediakan. Okey, cikgu nak tengok ada tak kata kunci yang boleh membantu cikgu. Jadi cikgu nampak ada perkataan kaki tangan kat sini. Cikgu pun nampak ada perkataan kaki tangan kat sini. Jadi cikgu yakin ini ialah rekod kaki tangan.
murid-murid, rekod kaki tangan ni dia satu jawapan yang besar tau. Kat bawah dia ada banyak jenis-jenis rekod yang lain. Okeynya, okey, contohnya kat sini ada rekod kedatangan, ada rekod cuti dan latihan serta rekod pelantikan kaki tangan. Okey, kita cari lagi kata kunci. Cikgu nampak perkataan kanak-kanak kat sini. Jadi cikgu yakin ini ialah rekod kanak-kanak. Dan apa fungsi rekod kanak-kanak? Ialah untuk merancang jadual dan tugas pekerja, memastikan dan menjamin kegiatan taska berjalan dengan lancar serta bilangan pekerja yang mencukupi dengan bilangan kanak-kanak. Dan di bawah rekod kanak-kanak ni ada banyak rekod-rekod dia. Contohnya rekod log harian kanak-kanak, rekod kesihatan dia, rekod kedatangan dia, okey, rekod kemajuan dia dan lain-lain. Dan yang terakhir, fungsi yang terakhir rekod ni ialah untuk melaksanakan perancangan secara efektif dan juga tersusun. Jadi ini cikgu yakinlah mestilah dia rekod pengurusan. Dan di bawah rekod pengurusan, rekod-rekod lain yang terdapat di bawah dia ialah seperti rekod inventory, rekod kewangan, rekod pengurusan aktiviti tahunan, bulanan dan juga mingguan. Alright? Okey, kita pergi ke soalan yang ketujuh. Ha, ini soalan menyusun langkah kerja. Baik, berikut adalah penyertaan cara membasuh botol susu. Susun langkah kerja membasuh botol susu itu dengan menulis 1, 2, 3, 4, 5 pada ruang jawapan. Baik, murid-murid, terdapat langkah kerja yang mana kamu tidak dinilai dalam pentaksiran amali kamu, tapi kamu akan dinilai, kamu akan belajar secara teori dan kamu akan dinilai dalam soalan berbentuk seperti ini. Okey, selain daripada langkah kerja membasuh botol susu, terdapat juga langkah kerja yang lain yang perlu kamu ketahui, iaitu langkah kerja menyediakan susu formula, langkah kerja memakai lampin pada bayi, langkah kerja memandikan bayi. Semua itu tak ada pentaksiran, tapi kamu belajar secara teori dan soalannya boleh keluar dalam bentuk seperti ini. Okey, jom kita susun sama-sama. Nombor satu, kita pastikan semua botol, puting, penutup dan gegelang yang telah dibilas diletakkan ke dalam air sabun panas, basuh dengan sempurna. Nombor dua, kita gosok dalam bahagian botol dan sekeliling leher botol. Nombor tiga, kita sapukan garam di bahagian puting untuk mengikis dan mengasingkan kesan susu. Nombor empat, botol, puting dan peralatan lain dibilas dengan sempurna. Dan yang terakhir, kita pastikan puting dan botol susu dibuang jika sudah rosak kerana bakteria boleh membiak di permukaan yang rosak itu. Cikgu, kalau contoh soalan macam sebegini yang memerlukan susun langkah, perlu baca semua langkah-langkahnya terlebih dahulu baru isi jawapan, ya kan cikgu? Itu yang paling betul sekali. Itu sebab saya kata baca dalam buku teks itu supaya kamu tahu bahawa yang mana satu, langkah yang satu, langkah kedua dan langkah-langkah yang seterusnya. Okey, baik, soalan 8, 9 dan 10, kamu tengok soalan ni berbeza dengan soalan-soalan tadi. Okey, kalau soalan tadi dia bagi soalan ada pilihan jawapan, pilihlah betul atau salah. Dia bagi soalan ada pilihan jawapan, tulislah padanan A ke B ke C ke D. Dia bagi soalan, susunlah 1, 2, 3, 4, 5. Yang ni tak ada. Dia bagi soalan, dia bagi rangsangan, jawablah. Tulislah dengan jawapan fakta. Okeylah, Rajah menunjukkan petikan lagu kanak-kanak. Okey, lagu kanak-kanak kat situ. Okey, saya rasa semua orang tahu kot lagu tu. Okey, berdasarkan Rajah nyatakan tiga ciri lagu kanak-kanak yang terdapat dalam petikan itu. Okey, merujuk kepada perkembangan sasiah dan sosioemosi serta kerohanian kanak-kanak, ciri lagu kanak-kanak ialah mestilah mempunyai nilai murni dan pengajaran, lirik lagu tidak panjang, seni kata yang mudah. Cikgu bagi dua jawapan alternatif, senang dihafal oleh kanak-kanak dan berkait dengan pengalaman dan pengetahuan kanak-kanak. Baik, kita pergi kepada soalan yang ke-9. Rajah menunjukkan aktiviti awal matematik kanak-kanak. Ada tiga gambar kat situ. Okey, itu rangsangan yang diberikan. Okey, soalan dia nyatakan aktiviti awal matematik tersebut. Jadi, kalau kat sini yang pertama, menyusun dan bermain blok pelbagai bentuk. Yang nombor dua, menyusun mengikut ciri sepunya. Okey, sama ada ikut warna, saiz dan bentuk. Dan yang terakhir sekali, mengenal konsep 1 hingga 5 ataupun
menyusun objek mengikut nombor. Dan soalan terakhir kita pada hari ini untuk contoh soalan bahagian A, rajah menunjukkan pengasuh sedang memberikan bantuan kecemasan. Dan berdasarkan rajah, kenal pasti dua sifat pemberi pertolongan cemas yang baik. Okey, selalunya orang akan tanya, okey, apa sebab kita kena bagi pertolongan cemas? Tujuan kita beri bantuan awal. Tapi soalan ini dia tak nak tahu. Tapi dia nak tahu siapa yang boleh bagi pertolongan cemas tu. Semua orang boleh bagi ke? Tak, semua orang tak boleh bagi. Mereka yang boleh memberikan pertolongan cemas perlu ada sifat-sifat ini, iaitu mempunyai kepercayaan kepada diri sendiri. Yang kedua, bersifat lemah lembut dan tidak mudah panik. Yang ketiga, prihatin dan cekap mengenali tanda-tanda dan gejala. Dan yang terakhir sekali, okey kat sini dia nak dua tapi cikgu bagi empat sebagai jawapan alternatif kepada kamu. Okey, yang terakhir membantu tanpa mengira latar belakang mangsa. Maksudnya di sini seorang pemberi pertolongan cemas yang baik, dia akan bantu tak kira lah orang tu agama apa, budaya apa, bangsa apa, dari negara mana. Kalau dia nampak aja ada berlaku kemalangan dan juga kecederaan, dia akan terus berikan pertolongan cemas dan bantu tuan awal yang terbaik. Baiklah cikgu, kalau lihat soalan ini adalah menyatakan sifat pemberi pertolongan cemas, tapi secara amnya bagi pendidik dan pengasuh, apakah ciri-ciri atau sifat yang bagus untuk mereka ada cikgu? Okey Syafiqah. Saya selalu cakap dengan anak murid saya tahu, korang jangan ingat nak jadi doktor, nak jadi cikgu, nak jadi pilot je ada ciri-ciri profesional tau. Okey, nak jadi pengasuh dan pendidik juga ataupun pengusaha tasawuf, kamu juga perlu ada ciri-ciri profesional. Ada empat ciri profesional. Yang pertama ialah kamu perlu menjaga keterampilan. Maksudnya di sini sentiasa berpakaian sopan, okey, penampilan diri kena jaga, bercakap dengan tutur kata yang sopan, okey. Yang kedua, kamu perlu mempunyai kelayakan akademik yang selayaknya. Okey, bagusnya mata pelajaran apa ni, mereka akan diberikan dua sijil SPM tau. Okey, satu sijil SPM yang mana semua murid akan dapat. Yang kedua, mereka akan diberikan sijil khas dari lembaga peperiksaan yang mana dalam sijil itu merangkumi semua tentang mata pelajaran asuhan dan pendidikan awal kanak-kanak. Dan sijil itu mereka boleh guna tahu kalau untuk nak terus bekerja di taska dan juga di tadika. Baik, nombor tiga, mesti pandai berkomunikasi dan mewujudkan hubungan kekeluargaan dan juga hubungan dengan komuniti setempat. Dan yang terakhir sekali, mestilah sentiasa nak cari ilmu-ilmu baru, tambah-tambah ilmu baharu tentang perkembangan dunia awal kanak-kanak. Terima kasih Cikgu Ida. Saya amat suka cara Cikgu menjelaskan kerana Cikgu juga bagi jawapan lain yang boleh diaplikasikan di bahagian B bagi mata pelajaran ini. Jadi kita akan berhenti berehat seketika dan kembali selepas ini di Sukses SPM 2022 Pecutan. Didik TV KPM. Didik TV KPM. Baiklah, anda masih lagi menonton rancangan di TV KPM bagi slot Sukses SPM 2022 Pecutan. Dan hari ini bersama Syafiqah adalah Cikgu Ida, bagi guru bagi mata pelajaran asuhan dan pendidikan awal kanak-kanak. Segmen ini kita beri fokus kepada bahagian B bagi kertas satu subjek ini, mata pelajaran ini. Jadi untuk bahagian B ini cikgu, melibatkan aras tinggi sepenuhnya ke ada berperingkat cikgu? Dia kalau soalan yang pertama tu senang sikit lah. Soalan kedua tu dah mencabar. Yeah. Okey, soalan ketiga tu dia dah slow down sikit ataupun lagi mencabar. Ada rentak sendiri ya. Okey Syafiqah, tak apa, kita lihat lihat sama-sama. Okey, jom cikgu. Terima kasih Syafiqah. Okey murid-murid, kita teruskan lagi perjuangan kita pada hari ini dengan menjawab contoh soalan di bahagian B. Baik, apabila bercakap tentang soalan di bahagian B, bermaksud kamu perlu ada banyak maklumat, banyak ilmu yang mana kamu boleh peroleh daripada pembacaan buku teks kamu. Okey, kemudian kamu boleh kaitkan dengan pengalaman kamu
sewaktu kamu menghasilkan bahan bantu dan sewaktu kamu menjalankan pentaksiran amali, di mana pengalaman itu kamu boleh aplikasikan dalam memberi jawapan untuk soalan di bahagian B. Cuma nasihat cikgu, tolonglah, okey, fahamkan dulu, baca keseluruhan soalan, fahamkan, kemudian barulah kamu menjawab soalan tersebut. Okey, jom kita cuba jawab soalan bahagian B yang pertama. Okey, Cikgu Asma sedang mengajar kanak-kanak di ruang belajar di sebuah taska. Okey, sebahagian kanak-kanak berusia 8 bulan sedang tidur di bilik kedua. Tiba-tiba asap berkepul-kepul datang dari arah dapur. Semakin lama semakin tebal dan berbau hangit. Cikgu Asma terkejut. Jadi ini mesti berlaku kebakaran di taska. Okey, soalan A, nyatakan tindakan yang perlu dilakukan oleh Cikgu Asma. Adakah Cikgu Asma perlu berasa panik? No, Cikgu Asma tak boleh berasa panik, tetapi dia perlu ingat 8 tindakan ini. Okey, iaitu yang pertama, membunyikan penggera atau loceng kecemasan, membuat panggilan kecemasan, menggunakan peralatan pemadam api, mengosongkan kanak-kanak dan keluar, membawa kanak-kanak keluar dan mengosongkan bangunan, berkumpul di tempat lapang jauh dari bangunan yang terbakar, merekod kehadiran kanak-kanak, memindahkan mangsa kebakaran dan yang terakhir, menghantar mangsa yang tercedera ke hospital. Baik, cikgu, mana cikgu dapat 8 tindakan ni? Cikgu reka ke? Mana boleh cikgu reka? Okey, 8 tindakan ni Syafiqah, semuanya mereka boleh dapat dan peroleh melalui pembacaan daripada buku teks kamu. Okey, itu sebab saya selalu pesan kepada anak murid saya, Syafiqah, berdampinglah dengan buku teks mereka. Kerana dalam buku teks itu ada banyak ilmu yang akan memberikan kamu kejayaan, senyuman yang manis bila menjawab soalan nanti. Okey, senaraikan 2 punca kebakaran di taska. Okey, kat situ mungkin boleh berlaku disebabkan pembakaran secara terbuka ataupun litar pintas dalam pendawai elektrik. Cikgu bagi lagi 2 jawapan alternatif, api kecil yang tidak dipadam dan kebakaran bahan mudah terbakar seperti minyak, plastik ataupun di dapur. Okey, soalannya terakhir untuk soalan pertama, cadangkan 2 prosedur pencegahan kebakaran di taska. Okey, murid-murid, malang tidak berbau tetapi kita perlu sediakan payung sebelum hujan. Jadi, prosedur pencegahan yang boleh kita laksanakan ialah dengan menghasilkan pelan laluan kebakaran, melatih kanak-kanak dan juga pengasuh untuk menjalani latihan kebakaran dan juga pastikan di setiap taska perlu ada alat pemadam api yang telah pun diselenggara dengan sebaik-baiknya. Okey, kita pergi kepada soalan bahagian B yang kedua. Rajah menunjukkan bahan bantu mengajar untuk menjalankan aktiviti motor kasar. Baik, apabila bercakap tentang aktiviti motor kasar, bermaksud kita akan merujuk kepada perkembangan fizikal. Di mana di dalam perkembangan fizikal ini ada 2 kemahiran. Satu ialah kemahiran motor kasar yang melibatkan kecergasan ataupun pergerakan keseluruhan tubuh badan kanak-kanak. Yang kedua ialah kemahiran motor halus yang mana melibatkan koordinasi mata, tangan dan juga jari jemari kanak-kanak tersebut. Okey, kat sini kita fokus motor kasar aje. Okey, berdasarkan Raja, nyatakan 2 bahan bantu tersebut. Okey, kat sini A ialah bola. B apa, Syafiqah? B adalah gelung rotan, cikgu. Okey, baik. Senang je nak dapat markah kat sini. 2 markah free-free je bagi kat kamu, kan? Okey, B, nyatakan 2 aktiviti permainan fizikal yang boleh dijalankan dengan menggunakan kedua-dua bahan bantu tersebut. Maksudnya, kita guna bola dan kita guna juga gelung rotan. Jadi, kat sini jawapan yang cikgu berikan ialah, okey, yang pertama, aktiviti yang menarik bola menggunakan gelung rotan tu, kan? Okey, yang kedua, kita boleh suruh kanak-kanak tu membaling bola ke dalam gelung rotan. Okey, yang ketiga, cikgu bagi 1 lagi jawapan alternatif yang mana aktiviti mengelilingi kon menggunakan gelung rotan dan bola. Maksudnya kon tu ada kat tengah-tengah, lepas tu kita suruh kanak-kanak tu ambil gelung rotan dengan pusing ikut keliling kon tersebut. Okey, jadi semua aktiviti ini boleh ditulis sebagai jawapan kamu. Okey, soalan C, pilih 1 aktiviti di 2B dan huraikan langkah kerja menjalankan aktiviti tersebut. Jadi kamu nak pilih yang mana?
cikgu dah bagi 3 jawapan kat situ, jadi kamu akan pilih, kalau saya akan pilih aktiviti menarik bola dengan menggunakan gelerotan. Okey, kita dah pilih aktiviti, bermaksud kita perlu huraikan langkah kerja. Baik, bila bercakap tentang huraikan langkah kerja, bermaksud ada 3 perkara yang mesti kamu ingat. Iaitu yang pertama, bila kita huraikan langkah kerja, pastikan langkah kerja itu mestilah 5 langkah sekurang-kurangnya ataupun lebih. Yang kedua, pastikan langkah kerja itu mengikut urutan. Bahagikanlah ada aktiviti sebelum, semasa dan juga selepas. Dan yang ketiga, paksa diri kamu, okey, cubalah, okey, gunakan kata kerja di awal ayat, kerana ayat kamu akan jadi lebih gramatis, lebih mudah dan difahami oleh pemeriksa yang akan memeriksa kertas jawapan kamu nanti. Okey, jom kita lihat langkah kerja menjalankan aktiviti tersebut. Nombor 1, memberi salam, bermesra dan berbual sambil bertanya khabar dengan kanak-kanak. Okey, seterusnya menerangkan aktiviti yang akan dijalankan. Nombor 3, meminta kanak-kanak menarik bola dengan menggunakan gelerotan. Nombor 4, mengulangi aktiviti nombor 3 bersama dengan kanak-kanak yang lain. Dan nombor 5 dan nombor 6 itu ialah aktiviti selepas, iaitu memberikan pujian dan galakan kepada kanak-kanak dan mengajak kanak-kanak mengemas peralatan bersama-sama. Tengok, dia guna tak apa yang cikgu cakap? Okey, nombor 1 lebih daripada 5 langkah. Okey, betul. Okey, mengikut urutan pun dah betul. Dan yang ketiga, semua guna kata kerja. Nampak tak kata kerja tu? Memberi, menerangkan, meminta, mengulangi, mengajak. Itu semua kata kerja. Ayat pun nampak gramatis, kan? Betul, okay. Setuju, cikgu. Ya. Yeah. Okey, baik. Kita pergi kepada soalan yang ketiga. Arman merupakan kanak-kanak berkeperluan khas kategori ADHD, Attention Deficit Hyperactivity Disorder. Arman ini sukar nak tumpukan perhatian. Tak boleh ikut arahan dan hyperaktif. Baik, murid-murid, selain daripada kanak-kanak berkeperluan khas kategori ADHD, terdapat juga kanak-kanak berkeperluan khas kategori yang lain. Contohnya, kanak-kanak yang mengalami masalah pendengaran, kanak-kanak berkeperluan khas yang mengalami masalah penglihatan, kanak-kanak berkeperluan khas yang mengalami masalah autism ataupun dyslexia, ataupun kanak-kanak berkeperluan khas yang sindrom Down. Okey, mereka ni ada ciri-ciri khusus tau, ada ciri-ciri tertentu, dan mereka ini masih perlu menjalankan aktiviti perkembangan kanak-kanak. Namun kita perlu pastikan aktiviti itu sesuai dengan keperluan khas mereka. Okey, kalau kamu nak tahu lebih lanjut tentang kanak-kanak berkeperluan khas ini, rujuk buku teks kamu modul 4, penjagaan rutin harian kanak-kanak. Okey, kita teruskan dengan soalan yang A. Okey, berdasarkan maklumat di atas, cadangkan 1 aktiviti perkembangan estetika dan daya kreatif yang sesuai untuk Arman. Okey, ingat aktiviti perkembangan estetika ada berapa? Ada 4 kan, iaitu lukisan, kraf tangan, pergerakan kreatif dan juga permainan perkusi. Jadi kamu nak pilih apa? Jadi kat sini cikgu pilih aktiviti permainan perkusi. Okey, berikan 2 sebab anda memilih aktiviti tersebut. Okey, kenapa kita pilih aktiviti permainan perkusi? Sebab bila kanak-kanak ini melakukan ataupun bermain dengan permainan perkusi, okey, kanak-kanak ini dapat belajar mendengar arahan. Okey, sebab kat sini Arman ni dia sukar tumpukan perhatian kan? Dia tak boleh ikut arahan kan? Jadi kita bagi dia alat muzik, permainan perkusi dan dia akan boleh mendengar arahan. Okey, seterusnya membantu menguatkan daya tumpuan kanak-kanak. Sebab Arman ni dia kena dengar lagu, dia kena main alat perkusi, jadi dia kena fokus, fokus dengan cikgu yang berada di hadapannya itu. Okey. Baik, soalan yang ketiga, rancangkan aktiviti permainan perkusi itu bersama dengan kanak-kanak. Murid-murid, ada perkataan rancangkan di situ. Bermaksud anda perlu bersedia untuk menulis borang RPA ataupun borang perancangan aktiviti. Baik, murid-murid,
borang perancangan aktiviti yang berada di hadapan kamu ni baik sikit. Kenapa baik? Sebab tarikh dia dah bagi, hari dia dah bagi, masa dia bagi, umur kanak-kanak, bilangan kanak-kanak, ruang aktiviti dia dah bagi. Senang. Okey, ada borang borang RPA yang kosong. Okey, kamu kena isilah semua. Okey, ada borang RPA yang mana maklumat tu dia letaknya dekat soalan. Jadi kamu kena pindahkan ke borang RPA yang disediakan. Okey, jom kita isilah yang mana-mana kosong tu. Okey, baik. Syafika nanti ya, baca langkah pelaksanaan sebab dia panjang. Okey. Baik, kita pergi kepada tajuk aktiviti ialah menyanyikan lagu Rasa Sayang dan menggunakan alat perkusi. Okey, objektif kita ialah kita nak kanak-kanak itu menyanyikan lagu Rasa Sayang dengan betul dan memainkan alat perkusi dalam tempo yang betul. Okey, apakah bahan yang kita gunakan? Okey, kita gunakan lagu video lagu Rasa Sayang dan juga alat perkusi. Senarai kalau alat perkusi apa? Okey, kalau kat sini cikgu guna castanet, cikgu guna loceng, cikgu guna kayu TikTok dan juga kerincing. Dan langkah-langkah pelaksanaan dia, Syafika? Ya, cikgu. Okey, yang pertama memberi salam, bermesra dan berbual sambil bertanya khabar dengan kanak-kanak. Yang kedua, menerangkan aktiviti yang akan dijalankan kepada kanak-kanak. Yang ketiga, memberikan alat perkusi kepada kanak-kanak. Yang keempat, memasang video lagu Rasa Sayang dan meminta kanak-kanak mendengar dan menyanyi lagu tersebut. Yang kelima pula, meminta kanak-kanak menyanyikan lagu tersebut sambil membimbing kanak-kanak menggunakan alat perkusi yang diberikan. Yang keenam, mengulang aktiviti nombor lima sehingga kanak-kanak mahir menggunakan alat perkusi. Dan yang terakhir, ketujuh, memberikan pujian dan penghargaan cikgu. Panjang kan. Biasa baik menulis bukan menyebut cikgu dalam pentaksiran, tapi kan? Memang kamu kena menulis langkah pelaksanaan yang detail seperti ini, yang teliti seperti ini. Okey, macam cikgu bagi tahu langkah pelaksanaan mesti lebih daripada 5 langkah, pastikan mengikut urutan yang betul dan gunakan kata kerja di awal ayat. Tengok semua kata kerja, memberi salam, menerangkan, memberikan alat perkusi, memasang, meminta, mengulang dan juga yang terakhir sekali memberikan pujian. Baik, murid-murid, cikgu selalu bagi tahu dekat anak murid cikgu sentiasa berikan pujian dan penghargaan kepada setiap kanak-kanak kerana apabila diberikan pujian dan penghargaan, kanak-kanak ini akan sentiasa optimis, akan sentiasa positif untuk meneruskan aktiviti perkembangan mereka ke peringkat yang lebih mencabar. Cikgu, saya berminat sebenarnya dengan maklumat yang cikgu sampaikan mengenai murid-murid atau kanak-kanak berkeperluan pendidikan khas. Jadi saya tertanya-tanya bagaimana cara yang betul untuk menjaga kanak-kanak ini, cikgu? Okey, Syafika, kita ni nak jaga kanak-kanak berkeperluan khas, dia tak sama kan nak jaga dengan kanak-kanak yang normal. Okey, antara cara penjagaan kanak-kanak berkeperluan khas ni, okey, nombor satu, ibu bapa dan juga pihak taska dan juga tadika perlu berganding bahu, bekerjasama untuk menyediakan bahan bantu mengajar dan aktiviti-aktiviti yang sesuai dengan kanak-kanak berkeperluan khas ini. Okey, kemudian kita perlulah ada tahap kesabaran yang tinggi dengan kanak-kanak ini dan kita sentiasa berikan sokongan, dorongan dan peneguhan yang positif kepada diri mereka. Okey, permudahkan segala kehendak mereka, permudahkan segala keperluan mereka dan yang selalu saya bagi tahu, jangan lupa pujian dan galakan kepada mereka ini supaya mereka juga merasakan bahawa mereka boleh melakukan aktiviti perkembangan sama seperti kanak-kanak normal yang lain. Baiklah Cikgu Ida, terima kasih atas jawapan tersebut. Itulah sedikit sebanyak mengenai bahagian B, cara menjawab soalan bahagian B bagi MPV asuhan dan perikanan awal kanak-kanak. Kita akan berhenti berehat seketika dan kembali selepas ini. Didik TV KPM. Didik TV KPM.
Baiklah murid-murid semua, jom kita masuk ke kelas bagi slot sukses SPM 2022 percutan. Dan untuk segmen kali ini, kita akan membincangkan bahagian B bagi MPV Asuhan dan Pendidikan Awal Kanak-kanak. Saya ingin petik kembali apa yang Cikgu Ida telah sebutkan. Jangan lupa jadikan buku teks sebagai sahabat karib kita, kerana di situ ada semua jawapan yang kita perlukan untuk menjawab kertas SPM. Dan juga kita jadikan kalau ada langkah-langkah dalam penjawapan soalan tu, boleh gunakan kata kerja kan cikgu, lebih kelihatan dramatis. Okey cikgu, tanpa melengahkan masa, jom kita teruskan dengan bahagian B iaitu memahami dan analisis. Silakan cikgu Ida. Okey, terima kasih Syafika. Okey, kita teruskan lagi dengan dua lagi soalan bahagian B. Okey, soalan yang keempat, maklumat berikut menunjukkan petikan akhbar berkaitan penyakit berjangkit dalam kalangan kanak-kanak. Okey, ini ialah daripada artikel Harian Metro bertarikh 27 Mei 2022. Okey, jom kita baca bersama-sama. Sambil itu kita terus gariskan perkataan-perkataan yang penting. 93% kes babitkan budak bawah 6 tahun Kuala Lumpur seminggu selepas meraihkan Aidilfitri di kampung di Pekan Pahang. Nur bukan nama sebenar, menyedari anak bongsunya berusia 2 tahun mula demam panas. Okey, selain terdapat ruam lepuh pada bahagian mulut, tangan dan juga kaki. Okey, seminggu kemudian anaknya yang berusia 5 tahun pula demam dan mengalami ulsa di mulut. Okey, risau dengan keadaan itu, Nur membawa kedua-dua anaknya itu ke klinik swasta yang berhampiran dan doktor mengesahkan mereka dijangkiti penyakit tangan, kaki dan juga mulut ataupun HFMD. Baik, murid-murid. Okey, soalan yang pertama dia kata berdasarkan petikan akhbar tersebut. Kita pun dah gariskan. Okey, soalan dia kenal pasti penyakit yang dihadapi oleh kanak-kanak tersebut. Jadi ini dah memang confirm lah daripada petikan itu, penyakit tangan, kaki dan juga mulut. Okey, soalan yang kedua, nyatakan dua simptom bagi penyakit berjangkit di satu A. Simptom tu apa cikgu? Simptom tu tanda-tandalah. Okey, kalau kita tengok dalam petikan akhbar itu tadi, terdapat tiga tanda-tanda ataupun simptom, iaitu ruam lepuh pada bahagian mulut, tangan dan kaki, demam panas dan juga ulsa di mulut. Okey, soalan seterusnya, ini soalan pembacaan luas. Okey, terangkan tiga langkah pencegahan yang perlu diambil oleh pihak taska untuk menghalang penularan penyakit seperti di 1A. Okey, Syafika, ya, agaknya apakah langkah-langkah yang boleh diambil oleh pihak taska, Syafika? Kalau di sini dia minta tiga langkah, kalau saya rasa saya boleh nyatakan lima langkah cikgu. Yang pertama, pengasuh mengamalkan kebersihan dengan mencuci tangan dan dengan sabun dan air bersih selepas ke tandas, selepas menukar lampin dan semasa mencuci najis kanak-kanak. Yang kedua, melatih kanak-kanak mengamalkan tujuh langkah mencuci tangan yang betul. Dan yang ketiga, tidak berkongsi peralatan makan dan minum serta barangan peribadi antara kanak-kanak. Yang keempat pula, membersihkan lantai dan tandas premis sekurang-kurangnya dua kali sehari. Dan yang terakhir, mencuci alatan dan permainan kanak-kanak dengan sabun dan air yang bersih, cikgu. Okey, itu begitu detailnya. Memang bila kena HFMD, memang detail sangat langkah yang perlu diambil oleh pihak taska. Okey, cikgu, kalau saya bagi jawapan, menghentikan operasi taska buat sementara waktu untuk proses sanitasi dan juga pembersihan. Boleh ke cikgu? Boleh. Itu juga boleh diterima sebagai jawapan. Okey, soalan yang terakhir, nyatakan satu penyakit berjangkit dalam kalangan kanak-kanak. Banyak penyakit berjangkit ni, jangan salah soalan ni. Kat sini cikgu bagi kamu tiga. Ada selesema, ada cirit berit dan juga chickenpox. Okey, soalan yang terakhir kita untuk hari ini, pada soalan bahagian B, anda bercadang untuk menjual bahan bantu mengajar aktiviti perkembangan bahasa sempena hari kanak-kanak sedunia peringkat daerah. Okey, nak jadi usahawan dan ni. Okey, jadi rajah menunjukkan dua produk yang boleh dihasilkan untuk tujuan jualan tersebut. Baik, murid-murid, untuk soalan ni cikgu adil. Sebab cikgu tahu ada yang suka produk A, ada yang suka produk B. Jadi cikgu ada dua-dua cikgu pilih. Kan? Jadi kalau cikgu pilih produk A, yang ini cikgu namakan dia sebagai kad imbasan. Kalau cikgu pilih produk B, yang ini cikgu namakan dia sebagai boneka jari. Okey, kita pergi kepada soalan yang seterusnya. Terangkan tiga sebab anda memilih produk di 4A. Baik, ada perkataan terangkan di situ bermaksud jawapan kamu mesti ada satu jawapan, mesti ada satu penerangan.
Okey, kalaulah cikgu memilih kad imbasan, okey, ini jawapan cikgu. Okey, jawapan cikgu yang pertama sesuai untuk aktiviti kanak-kanak. Okey, penerangan cikgu kerana kad imbasan boleh digunakan untuk aktiviti prabaca. Okey, nombor dua, kenapa cikgu pilih kad imbasan ni? Sebab jawapan cikgu berwarna-warni dan penerangan cikgu ialah supaya dapat menarik perhatian kanak-kanak. Dan yang ketiga, jawapan cikgu ialah berinformasi dan penerangan cikgu ialah kerana kanak-kanak dapat mengenali huruf dan gambar yang terdapat pada kad imbasan tersebut. Syafiqah, kalaulah kanak-kanak tu, kalaulah murid dia nak pilih boneka jari Syafiqah, boleh tak Syafiqah terangkan kenapa ataupun apa sebab mereka memilih produk boneka jari ni Syafiqah? Okey, kalau boneka jari mereka perlu ia sesuai sebenarnya untuk kanak-kanak kerana boleh digunakan untuk aktiviti bercerita, boleh digerakkan, berwarna-warni juga supaya dapat menarik perhatian mereka dan berinformasi kerana kanak-kanak dapat mengenali pelbagai jenis haiwan pada boneka jari tersebut. Ya, aktiviti dia pun sangat menyeronokkan dan menggembirakan kanak-kanak. Cikgu-cikgu, kalau saya bagi jawapan produk yang saya hasilkan ini tidak berbahaya dan selamat kepada kanak-kanak. Boleh ke cikgu? Boleh. Kalau saya bagi jawapan cikgu kerana produk ini ringan dan senang dibawa ke mana-mana. Boleh ke cikgu? Itu pun boleh diterima sebagai jawapan. Cikgu Ida, perkataan yang ditebalkan itu merupakan kata kunci ya cikgu? Bukan, itu ialah jawapan. Jawapannya dan juga penerangan. Ya, betul. Okey, cikgu. Baik, cadangkan tiga cara untuk mempromosikan bahan bantu mengajar tersebut. Okey, yang pertama, promosikanlah di platform media sosial atau aplikasi laman sesawang. Banyak sangat aplikasi media sosial ni, kamu promosikanlah. Nombor dua, menggantung kain rentang di tempat tumpuan orang ramai. Dan yang terakhir, mempromosikan perniagaan dengan mengedarkan kertas seperti risalah, brosur dan juga kad perniagaan. Okey, tak guna kalau dah promosi tapi kamu tak pandai berkomunikasi. Okey, komunikasi itu sangat penting supaya dapat menarik pelanggan untuk datang dan juga membeli produk kamu nanti. Terima kasih Cikgu Ida di atas penerangan bagi mata pelajaran asuhan dan pendidikan awal kanak-kanak bagi bahagian B iaitu memahami dan analisis. Cikgu, boleh dapatkan sedikit rumusan daripada Cikgu mengenai percutaan kita hari ini, Cikgu? Okey, saya ni sebenarnya nak bagi dorongan kepada anak-anak murid saya. Okey, anak-anak murid saya yang saya sayangi, okey, ingat genggam bara api biar sampai jadi arang. Teruskan berusaha dengan bersungguh-sungguh kerana alang-alang menyeluk pekasam biar sampai ke pangkal lengan. Ingat murid-murid, jangan sudah terhantuk baru nak ternadah kerana di ketika itu nasi sudah pun menjadi bubur. Oleh itu, teruskan berusaha, pandang ke depan dan ciptakanlah memori yang paling manis, kenangan yang paling terindah dalam hidup kamu untuk SPM tahun 2022. Sampai jumpa lagi. Good luck semua. Wah, kata-kata semangat yang sangat menusuk hati daripada Cikgu Ida hari ini. Terima kasih Cikgu Ida Mahat yang merupakan Ketua Panitia Asuhan dan Pendidikan Awal Kanak-kanak dari SMK Sri Indah Seri Kembangan Selangor. Terima kasih juga kepada jurubahasa isyarat kita, Cikgu Nur Atika Adini. Kepada calon-calon SPM 2022, saya doakan anda lulus dan juga cemerlang pada SPM akan datang. Sehingga kita berjumpa lagi ya semua. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bye.